Alright, ini dia F8 Plus. Ada orang tanya saya kat komen, macam mana nak set alarm? Mari saya tunjuk. So, hold button tengah ni, lama-lama sikit lah sampai dia keluar setting. So, macam mana rupa dia? Nampak kan? So, pergi dekat sini, tekan satu kali, toing, and then scroll bawah sampai jumpa speed alarm. Nampak tak? Ada empat. Speed alarm, coolant alarm, RPM alarm dan juga battery alarm. So, kalau contohnya korang takut nak bawa laju kan, so default setting adalah 150. Letaklah dalam 110 ke kan, sebab highway pun 110 kan, contoh. Set, done. Ni saya buat default setting kan. Ni semua default setting ni. Coolant alarm 120 macam a bit higher, tapi boleh kurangkan ke? Boleh. Letak dalam, saya assume letak dalam 100 cukup lah. Okay, 100 tu nak kira macam higher normal sikit. Alright, so how about RPM? RPM macam mana bang? RPM saya suggest biarkan je lah 6000 kan. Okay, nice, just nice. So battery alarm, yang ni saya suggestkan letak 11.4 ke kan, contoh. Alright, boom, and then done. Gitu sahaja cara nak setting.